Assalamualaikum. Okey, sebelum cikgu mulakan, cikgu nak tanya ni murid-murid yang ada di sini. Dengar tak suara cikgu? Dengar tak suara cikgu dia? Murid. Ha. Okey tak? Kalau dengar, boleh type dekat ruangan chat. Okey, untuk pengetahuan semua, hari ini kita akan belajar topik sains tahun 3 bersama-sama dengan Cikgu Ed dengan saya hari ini, ya. Okey, sebelum kita teruskan, jom kita baca Al-Fatihah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, alhamdulillah syukur dapat juga kita sama-sama hari ni, ya. Okay, cikgu suka kalau kamu semua tulis nama penuh dekat ruangan chat tu, ya. Nanti cikgu dapat kenal pasti siapa yang hadir bersama-sama cikgu hari ni. Baik, saya pun hari ni. Betul, kita ambil kehadiran kan cikgu Nur El. Baru lagi pun ni murid-murid baru ni, tiga mujib tiga munir. Mungkin ada yang dah pernah belajar dengan cikgu, ada yang belum. Tapi untuk tiga mujib, tahun lepas cikgu dah ajar dua mujib kan, ajar ibadat. Jadi kali ni bertukar daripada ibadat kepada sains. Cikgu Nur F pernah ajar tak dah ajar dua mujib dua munir tahun lepas? Saya ajar dua mujib. Dua mujib. Tahun lepas saya ajar. Tahun ni saya ajar tiga munir. Okey, nampaknya ada murid-murid kita nampak, dah tuliskan ni, tuliskan nama terdiri daripada tahun tiga mujib atau tiga munir dia. Tulis macam Mama Koyin, tiga munir. Jadi cikgu kenal, tak semua murid ni cikgu kenal sebenarnya. Kita buat macam ni. Betul-betul. Ini kan baru lagi. Okey, sebelum kita teruskan. Betul. Sebab itulah cikgu suka kalau murid-murid tulis nama dan tulis sekali daripada tahun mana, macam Firas ni. Bagus. Kan? Bagus macam ni. Okey, tahniah kepada yang hadir. Baru 29 orang ni, kita tunggu sekejap. Mungkin ada yang tadi daripada kelas kan? Tadi ada kelas tauhid kan? Kita tunggu sekejap, ya, Cikgu Nur Ed. Sementara mereka masuk ni, kita tunggu. Mana nak minum air dulu ke tadi? Sebab tadi baru habis kelas tauhid. Ni dah rushing pergi kelas ni pula. Rushing. Tak sempat nak minum air. Ni lah minum air kejap. Okey, lepas tu bersedia dengan pen ataupun pensel, buku nota, dan kita akan bermula untuk subjek sains sebentar lagi. Okey, murid-murid, sebelum tu ini dia buku teks sains awak sebenarnya. Ya, kan? Belum pernah dapat tengok kan buku teks sains. Apa boleh buat? Apa? Dia dah tengok lah cikgu Julia. Dia dah tengok kan? Buku teks digital. Bagus. Okey, tak berapa nampak ni sebab saya warna biru kot. Okey, ini adalah buku teks sains awak. Awak pun, cikgu pun dah bagikan link buku teks digital dekat grup. Jadi dah boleh belik-belik, dah boleh tengok-tengok. Okeylah. Kita boleh mulakanlah cikgu Ed, ya. Nampaknya dah 33 orang dah ni. Alhamdulillah. Okey, boleh ajak lagi kawan-kawan. Panggil lagi kawan-kawan masuk kelas, ya. Okay. Boleh kita mula cikgu Ed? Boleh, kita mulakan dulu. Okay. Cikgu ucapkan terima kasih lah dekat cikgu Ed hari ni. Suka saya ada kawan hari ni menemani. Okay. Baik, murid-murid. Hari ni kita teruskan. Untuk hari ni cikgu ajar tajuk unit 1, kemahiran saintifik. Kita buat kemahiran proses sains dulu, ya. Ini tajuk ni penting sebab dekat semua tahun memang ada tajuk kemahiran saintifik. Daripada awak darjah 1, darjah 2, darjah 3, 4, 5 sampai darjah 6. Mesti dimulakan dengan kemahiran saintifik. Kalau kemahiran saintifik ni awak tak boleh nak skor, nanti awak sukar nak jawab soalan.
untuk topik-topik yang lain sebab ni kunci dia, ya. Okay, jom kita go through satu-satu apa yang dikatakan kemahiran saintifik ni. Okay, kemahiran saintifik ni ialah kemahiran yang diamalkan semasa menjalankan eksperimen atau penyiasatan. Inilah kemahiran-kemahiran yang kita nak gunakan. Bila kita buat eksperimen, kita akan gunakan kemahiran-kemahiran saintifik ni. Okay, kemahiran saintifik ni murid-murid ada dua. Satu, kemahiran proses sains, KPS. Dan yang kedua, kemahiran manipulatif sains, KMS. Okay. Cikgu tahu ni ada ni di antara kita yang dah belajar masa dia satu, dia dua, ada juga murid dia tiga kan kat sini. Masih ingat lagi apa dia KPS masa belajar darjah satu dengan darjah dua tu? Apa lagi? Cuba bagi tahu cikgu. Kita ajak dia orang naik ke konti kot kan cikgu Ed. Yang datang dah masuk awal ni. Masuk awal, jom naik konti awal sikit. Cikgu nak tengok ni. Ingat tak naik konti boleh-boleh beritahu cikgu apa KPS yang masih awak ingat masa awak belajar darjah satu, darjah dua dulu. Boleh juga kalau ada murid darjah 3, 4, 5, 6 yang darjah 4, 5, 6 yang nak cuba pun boleh juga. Ingat lagi tak apa KPS yang dah pernah belajar? Jom naik konti dengan cikgu. Link cikgu akan. KPS dah pernah tahun 1 lagi kan? Tahun 1 dah belajar KPS, tahun 2 pun belajar KPS. Tahun 3 ni sambung lagi. Sambung lagi KPS ni. Betul-betul. Darjah 1 kita belajar 2 KPS. Darjah 2 kita belajar 4 KPS. Okey. Sekarang ni darjah 3 kita tambah lagi KPS tu. Tapi sebelum tambah tu, jom cikgu nak tengok ni siapa yang sudi nak naik konti bersama-sama dengan cikgu. Link dah ada tu dekat ruangan chat. Tekan link boleh masuk. Cikgu nampak ada sini Zalifah. Saya baru nak cakap. Satu dia. Boleh satu. Hai Siti Zalifah. Ini adalah link boleh masuk. Bagus ni, nampak darjah satu. Nak bersama-sama dengan kita. Okay. Kita ada Fawaz Asfa. Masuklah konti Fawaz. Janganlah malu-malu. Ada yang sebut ni. Guna barang makmal dengan hati-hati. Okay, tak apa. Kita tunggu lagi kawan-kawan lain. Cikgu suka kalau awak naik konti dulu sama-sama dengan cikgu. Jom pagi-pagi ni kita meriah-meriahkan sesuatu. Murid boleh klik dekat link yang cikgu Julia dah letak dekat ruangan chat kan. Klik dulu. Masuk ke konti. Mana Amanda Sofia, jom masuk konti. Janganlah malu-malu. Mana boleh cikgu ni? Cikgu tunggu ni masuk konti. Tekan link, pastikan masa awak masuk konti YouTube awak off dulu. Lepas tu kita onkan kamera dengan audio. Okay, dah ada tak ni? Apa yang nak masuk konti dengan cikgu? Malu ke cikgu add diorang ni? Agaknya lah tu. Nak Inzal belum masuk. Belum dapat mood eh. Okay, murid-murid boleh juga drop dekat komen apa dia KPS yang masih awak ingat? Apa dia KPS yang masih awak ingat ni? Cikgu saya dah belajar dah KPS dah dulu. Apa dia? Kalau dah belajar apa dia? Jom beritahu cikgu. Ada tak ni? Ada murid ni nak masuk macam ni. Dah ada dua orang murid. Okay, kita ada Haris Zuhairi. Onkan kamera Aris Zuhairi. Dengan kita ada Rusti Adli. Onkan kamera, onkan audio. Ada yang cakap ni tak pakai baju lah cikgu. Pakai baju dulu, pakai baju dulu. Lepas tu onkan dalam punya kamera. Pakai baju dulu, handsome-handsome, cun-cun. Okay, cikgu tunggu yang ada on-cam camera. Kita ada siapa ni? Kita ada Muhammad Furqan. Hai Furqan. Assalamualaikum. Furqan? Furqan dengan cikgu tak ni? Lambai-lambai je.
Ah, lambai dah bagus dah Furkan. Cuba bersuara. Cuba Furkan bersuara. Assalamualaikum. Furkan, cikgu tak dengar suara Furkan. Furkan lambai, mulut-mulut buka, buka. Suara, suara. Assalamualaikum Furkan. Ah, tak dengar suara Furkan dah. Lambai dah bagus dah tu Furkan. Furkan Fahmi. Darjah 3 Munir ni. Furkan, cuba Furkan cakap cikgu nak dengar suara Furkan. Furkan sihat? Cikgu Ed, saya seorang tak dengar ke cikgu Ed pun tak dengar? Saya pun tak dengar. Dia bercakap tu tapi kita tak dengar. Mungkin dia punya setting tu kena check tu. Mungkin ayah dan ibu dia boleh tolong checkkan setting pada dia punya device. Sementara kita tunggu Furkan set dia punya audio, jom kita tengok ada Ahmad Khalish. Assalamualaikum Ahmad Khalish. Waalaikumsalam. Ahmad Khalish darjah 3? Darjah 3 ya? Waalaikumsalam. Ahmad Khalish darjah berapa? 3 mujib. 3 mujib, Alhamdulillah. Khalish, ingat lagi tak masa darjah 2 dengan darjah 1 KPS cikgu ajar tu, apa dia yang Khalish ingat? KPS apa eh? Ingat tak? Cuba fikirkan, apa KPS yang Khalish ingat? Khalish, okey, cikgu bagi clue sikit. Kita kena gunakan 5 deria, kena gunakan deria ini, deria ini, deria ini. Apa eh? KPS me apa? Furkan boleh dah ada audio. Furkan dengan kali. Okey. Deria mendengar dah bersuara. Deria mendengar dalam KPS apa? Sikit lagi tu. Dah dekat-dekat dah tu. Dalam KPS apa? Kita ada 5 deria. Itu satu deria kan? Dalam KPS apa tu? Dalam KPS apa eh? Kita ada koin juga. Koin belajar berapa koin? Tak dengar lah koin. Sambil tu Furkan dengan Khalish pun fikir, apa dia yang awak ingat? Apa KPS yang awak ingat? Fikir. Apa KPS yang ingat ni? Kita ada siapa lagi? Kita ada Kisha Hana. Kita suruh semua naik konti ni, dia ada ingat ramai-ramai. Dia jumpa kawan-kawan ni. Nampak? Hai Kisha. Cuba Kisha ingat KPS masa darjah 2 dulu. Apa KPS yang masih ingat lagi? Kemahiran proses sains. Koyi? Apa ingat sebut dulu? Furkan ingat dulu ke? Khalish ingat dulu ke? Koyi ingat dulu ke? Kisha Hana yang ingat dulu? Kita tengok. Belum ingat lagi. Okey, terima kasih untuk Kisha. Kita tengok lagi siapa ada bersama dengan kita ni. Kita ada Amanda. Furkan angkat tangan tu. Okey, Furkan dah angkat tangan macam dalam kelas ni cikgu sebut ni. Furkan. Apa jawapan dia Furkan? Dengar tak jawapan Furkan?
Dengar tak? Cikgu Ed? Tak dengar. Memang tak dengar lah pun. Okey, Khalish jawab. Khalish. Khalish pun dah angkat tangan. Apa dia Khalish? Mengelas. Bagus. Khalish. Khalish. Koin pula. Apa koin? Koin pun angkat tangan. Kalau dekat ruangan chat ni dah ada yang jawab dah. Kenapa? Mama Sani dah jawab. Bella Jasmine dah jawab. Koin pun sebab Mama. Hati. Bagus. Okay, terima kasih Kisha. Terima kasih Fulton, Koim and Khalish. Okay, kita tengok kawan yang lain pula. Kita ada Amanda. Assalamualaikum Amanda. Amanda, assalamualaikum. Bila keluar tu cikgu juga. Dah keluar dah. Okey, kita ada Haris Zuhairi ni. Tapi Haris Zuhairi tak buka video dengan Mai. Kita ada Nuha. Nuha ke tu? Ke orang lain? Syauki ni saya rasa. Adiknya. Mana dia? Tak ada dah? Dah keluar dah. Okey, assalamualaikum. Hai Haris. Hai. Hai. Haris sihat tak? Hai. Okey, Haris. Haris ingat lagi tak topik sain KPS darjah 2? Apa dia? Apa dia? Ingat lagi tak apa dia? Tadi kawan dah sebut memerhati. Seorang lagi dah sebut mengelas. Kita ada Rushdi juga. Hai Rushdi. Sementara Haris ingatkan. Okay, Rushdi on kan mic. Okay Rushdi. Sehat tak Rushdi? Sehat. Alhamdulillah. Seronok kan dapat jumpa kawan-kawan kat sini kan? Naik ramai-ramai. KPS apa selain daripada memerhati dengan mengelas? Haris, ingat tak siapa ingat? Angkat tangan. Cikgu Ed angkat tangan. Nampak Cikgu Ed dah angkat tangan dulu ni. Macam mana ni? Kita ada Syauki. Kita tengok siapa dulu ni yang dapat jawab. Syauki. Syauki ni kejap ada kejap tak ada. Kan. Haris. Dah dapat tak? Apa si Haris? apa dia Rushdi? Rushdi ingat tak? KPS apa yang jawab tu cukup ni? Macam apa dia? Apa dia KPS tak ke? Aris ingat ke? Adeli ingat Adeli? Adeli ingat tak? Okey tak apa. Yang tadi yang kawan dah sebut apa dia? Cuba sebut semula. Yang kawan sebut. Nampaknya ramai yang dah jawab dekat ruangan komen, ruangan chat. Ramai juga ingat. Alhamdulillah syukur. Ada yang sebut apa tu? Okey. Kita tengok kawan-kawan kita. Kita bagi. Ramai ni dah jawab dah.
mengukur. Macam-macam jawapan ya. Ada yang tulis mengukur, ada yang tulis meramal, ada yang tulis berkomunikasi. Ah, cikgu dah. Ni okey, cuba Haris dengan Arushdi. Ingat lagi tak apa dia? Tak boleh ingat lagi. Tak apa. Ah, alhamdulillah dah bersama-sama belajar dengan kita hari ini. Ah, bagus. Jadi, ni nanti tumpukan perhatian. Jangan lupa tulis nota. Okay, boleh guna buku sains darjah 2 dulu. Buku tulis darjah 2 pun tak apa. Kita sambung je kan, cikgu Ed kan. Jadi buku tu berguna nanti sampai darjah 6 untuk isi nota-nota penting. Okay, kita ada Haziz Zafran. Tapi Haziz Zafran nampaknya. Ha. Haziz Zafran. Assalamualaikum. Hey, Hafif. Haziz Zafran. Hai Hafif. Hai, ada dengan Haris pun boleh ada urgent lah. Suara dia kuat ni. Ni senyap dia malu. Akif. Akif. Akif dengar cikgu tak? Akif say hi. Nampaknya dia tak pergi lah. Boleh akan cikgu kan? Dia akan. Okay, tak apa menjelit. Hari ni kita terus belajar lah. Terima kasih semua. Terima kasih Ali dengan Haris. Okay, jom kita tumpu keperhatian untuk hari ni. Cikgu ajar sains. Apa dia KPS ni dia? Okay, jom kita tengok. KPS yang pertama. KPS apa tu? Memer. Hati. KPS yang kedua ni cikgu ingatkan balik. Ini darjah satu kita belajar. Satu, dua dah belajar KPS memerhati. Masa darjah dua kita dah belajar KPS mengelas. Dengan darjah satu, dua KPS memerhati dan berkomunikasi ke cikgu eh? Tahun berapa? Tahun dua. Tahun satu, sorry. Tahun satu. Tahun satu dah belajar. Berkomunikasi. Komunikasi kan. Untuk tahun dua kita belajar memerhati, mengelas. Ni dia mengukur dan menggunakan nombor. Yang okay. Ni yang selalu boleh tak ingat sebab panjang sangat. Mengukur dan sebab menggunakan nombor. Sangat. Okey. Kali ni kena ingat ni. Ini yang baru. Masa darjah tiga kita tambah lagi. Membuat inference. KPS tu kemahiran proses sains ni. Jangan lupa. Cikgu sebut KPS je. Okey. Yang kelima kita ada KPS meramal. Dan yang keenam kita ada KPS berkomunikasi. Untuk pengetahuan semua murid-murid, memerhati, mengelas, mengukur, menggunakan nombor dan berkomunikasi kita dah belajar masa darjah 2. Untuk darjah 3 kita tambah lagi membuat inference dan meramal. Okey. Cikgu ada tips sikitlah kalau susah nak ingat, cikgu biasanya cikgu akan buat something supaya cikgu mudah ingat. Mungkin sesuai juga untuk awak semua. Kalau saya tak ingat memerhati, mengelas, mengukur, menggunakan nombor panjang sangat, susah nak ingat tau cikgu Ed. Jadi saya biasanya saya buat macam perhati gelas guna nombor inference ramal.com. Saya ingat macam tu je. Nanti kita ingat macam perkataan tu pendek, bayangkan gambar gelas, dekat gambar gelas tu ada nombor. Jadi macam .com tu untuk komunikasi, ramal untuk meramal, inference membuat inference. Guna nombor untuk mengukur dan menggunakan nombor. Gelas untuk mengelas, perhati untuk memerhati. Jom, ni kita buat revision sikit lah. Ni dah belajar dah sebenarnya. Tapi untuk darjah satu, tadi kan ada murid darjah satu saya tengok. Selamat datang murid-murid darjah satu. Bagus. Cikgu tahu awak ada program pukul 10 tapi awak ikut program pukul 9 ni. Cikgu suka sangat. Progress untuk kelas sains saya suka. Ni nanti awak belajar lagi tau ni. Ni darjah satu punya pelajaran tau untuk memerhati ni. Jadi murid-murid darjah satu boleh tumpukan perhatian ni. Darjah dua tiga ni yang ada dah lupa-lupa tu, ni lah masa dia nak ingat. Okay. KPS yang pertama ialah memerhati. Memerhati tu apa? Okay, memerhati ialah kemahiran menggunakan semua deria untuk mengumpul maklumat tentang sesuatu objek atau fenomena yang berlaku. Macam mana kita nak tengok, nak kumpul maklumat tentang sesuatu, kita gunakan memerhati. KPS, memerhati. Tengok memerhati ni macam mana, cuba tengok ni. Kalau memerhati ni ada beberapa deria lah yang kita gunakan.
Macam ada kamera ni, tengok. Bila kita tengok guna kamera untuk guna deri apa. Kalau kita nak rasa sedapnya ais krim ni, kita guna deri apa. Kalau kita nak dengar deringan telefon, kita guna deri apa. Harumnya bau bunga ataupun kita nak tengok sesuatu. Jadual ke apa, kita gunakan deri apa. Okay. Nak pegang sesuatu, kita gunakan deri apa. Okay, jom. Kita tengok satu-satu antara deria-deria, organ deria yang kita gunakan. Ini topik darjah satu ni untuk ni sepatutnya. Jadi darjah tiga, dua, tiga boleh ingat balik semula. Apa dia KPS? Memerhati menggunakan lima organ deria. Penglihatan, kita guna deria apa? Cuba tulis dekat ruangan komen. Penglihatan gunakan deria apa murid-murid? Kita tengok dekat ruangan komen ni. Ingat ke tak ingat ni? Cuba tulis. Dekat ruangan chat. Melihat, penglihatan, melihat gunakan organ diri apa murid-murid? Halmi Husin dah jawab dulu ni. Boleh mata. Alhamdulillah cikgu dah nampak dah ni. Dia sebut menggunakan dia mata. Okey, bagus. Daripada Zainul Rafiq pun sebut mata. Suzana 1458 ni. Ini pun sebut mata. Okey, bagus cikgu suka ni, dah ramai yang tahu. Ingat, masih ingat lagi. Okey, sekarang kita tengok pula. Memerhati untuk bau. Kalau kita bau sesuatu, kita gunakan deri apa? Cuba tulis dekat ruangan chat. Memerhati, kalau bau, gunakan deri apa? Murid masih bagi jawapan untuk dari penglihatan lagi. Dah ada jawapan dari bagus. Muhammad Naim, hidung. Zainul Rafi pun sebut hidung. Okay, Khalish pun dah sebut hidung. Okay, bagus. Okay, sekarang ni kita tengok lagi pendengaran. Kita gunakan dah tentulah deria telinga. Kalau rasa, deria apa? Ada murid confused tau. Rasa ni dia sebut deria apa ni agaknya. Dia tengok. Kalau rasa deria apa murid-murid? Boleh tak dekat ruangan chat cikgu nak tengok ya? Ingat lagi tak ni rasa? Dan satu lagi sentuhan. Tu nampak. Ada yang dah bagi simbol dah. Ingat bagus. Ni pun hidung lagi. Okay. Kalau sentuhan, apa sentuhan? Sentuhan apa dia. Sentuhan? Sentuhan dari apa sentuhan? Selalu ini yang salah. Selalu ni yang salah. Sentuhan murid akan salah selalu. Kalau dia tak betul-betul fokus, dia akan tulis sentuh dengan tangan. Betul tak? Sentuhan tangan. Okey, kita tengok ada dah. Dah ada dah yang sebut ni. Betul tak? Betul tak ni? Sebenarnya bukan tangan ni. Okey, cikgu boleh tahu bukan tangan. Okey. Cari lagi, cari lagi. Yang rasa guna lidah, bagus. Okey, itu dia. Bagus. Ahmad Khalish, Ahmad Safwan disebut menggunakan sentuhan dengan kulit. Kulit bukannya tangan. Memang kita sentuh gunakan tangan macam ni, tapi kadang-kadang kita tak sentuh guna tangan, kita sentuh guna kaki kan cikgu. Ya, tangan ini adalah anggotanya tapi organnya adalah kulit. Kulit kaki, kan? Kadang-kadang dekat kaki pun ada kulit. Betul. Dekat kaki ada kulit. Kadang-kadang kita sentuh tapi guna bahu. Jadi kulit bukan tangan. Ingat tu. Okay, jom kita tengok untuk ini. Cuba tengok gambar ni. Wah, apa yang sedap ni. Cuba beritahu cikgu. Apa menggunakan KPS pemerhati? Apa yang awak dapat? Saya bagi satu contoh. Kalau menggunakan jari mata, kita nampak buah tu berwarna hijau. Isinya berwarna kuning kan? Okay. Kalau kita gunakan jari hidung, ada bau ke tak ada bau? Durian. Masuk je durian biasa, durian dekat dalam kereta ke dekat bonet je, dah bau semerbak. Betul kan Cikgu Ed? Macam itulah. Sebab kita guna.
ha kita gunakan deodorasi hidung, dia sebab dia berbau, dia terlibat bau lah. Sebenarnya itu adalah KPS memerhati, eh. Memerhati ni bukan mata saja, kita gunakan 5 deria. Kita gunakan deria mata, hidung, lidah. Bila kita makan kita rasa ada durian rasa pahit, ada durian rasa manis. Ada dengar bunyi tak? Tak dekat durian tu. Siapa pernah dengar bunyi dekat durian? Ada tak dengar bunyi? Dia tak berbunyi. Dia bunyi tu masa dia jatuh je tu. Tapi dia sendiri tidak berbunyi. Betul. Durian tidak mengeluarkan bunyi, okey. Tapi bila kita sentuh dia, kita dapat tahu dia, walaupun kita tutup mata, kita tersentuh durian tu, kita rasa tajam. Apa yang tajam ni? Sebab kulit kita telah tersentuh duri durian. Okey, macam tu juga kalau kita tengok untuk ni, kopi ni, pagi-pagi ni dah sarapan ke semua? Cikgu dah sarapan ke? Dah minum air kopi? Macam tak tahu je tak minum apa pagi-pagi ni. Pagi-pagi ni kalau dapat kopi memang sedap kan? Okay, murid-murid. Cuba awak pula yang tadi durian cikgu dah buat dah. Dia apa? Apa yang kita gunakan? Siapa yang boleh bagi tahu cikgu? Menggunakan, kalau kita guna deria mata, lihat je air kopi ni apa yang berlaku. Deria mata, deria hidung. Cikgu dah tahu, dah nampak dah ni. Daripada Afiq, dia kata saya rasa kopi pahit. Bagus. Ada yang cakap mak saya suka kopi cikgu. Okey, bagus. Rasa pahit. Ada bau tak? Dari apa lagi yang kita gunakan bila nampak kopi ni? Sentuhan ada tak? Tuliskan. Dia cakap bau apa? Bau harum. Bau harum ke? Paling glamour kalau dekat mall ni kopi 434 kan? Bau harum ke? Kopi ni ada bau tersendiri. Ada yang cakap tiada bau. Tiada bau. Betul tu cikgu Ed? Ada bau kan? Saya tahu kalau orang buat air kopi, saya tahu tak air kopi. Walaupun kita masuk je rumah ataupun bilik kita dah berbau. Dekat dapur, mak dekat dapur, kita dekat ruang tamu, mak bancuh air kopi, kadang bau tu dah masuk. Ada bau ya, so kita kena tulis berbau atau bukan tiada bau. Okey, lepas tu ada yang cakap, bila dah buat air rasa manis, maksudnya ditambahkan gula. Apakah sentuhan, tiada sentuhan. Cikgu nampak ni. Sentuhan dia ada tu. Kalau kopi tu baru buat, nampak tak ada asap-asap? Kalau kita sentuh, rasa apa? Kalau kita sentuh, apa yang berlaku? Kopi Pak Ajis sedap, kata mak saya. Comel. Okey, jom. Terima kasih kepada yang jawab di ruangan komen. Okey. Berwarna hitam, ada sebab berwarna hitam tadi bagus. Mempunyai bau, lidah kita akan rasa pahit sikit kalau tak letak gula kan. Tapi kalau letak gula banyak-banyak, dia dah rasa manis dah. Okey, sentuhan, kalau air kopi yang macam ni yang berasap-rasap macam dalam gambar cikgu tunjuk ni, dia apa? Panas. Good job pada mereka yang dah jawab. Jom kita tengok, ini adalah KPS pemerhati yang ada dekat dalam buku teks awak, gambar ni. Pokok apa ni? Siapa tahu pokok apa? Pokok apa ya? Deng-deng-deng. Pernah tengok tak pokok ni? Ni dah lama cikgu tak keluar rumah, PKP. Dah tak jumpa pokok dah. kita tengok ni. Budak-budak ni tahu tak ni cikgu Ed? Murid-murid ni tahu tak ni? Kalau nama saintifik dia pengusaha pudika. Tapi biasa murid sebut pokok lain lah. Pokok yang biasa dia sebut lah. Cikgu Ed, ulang lagi sekali nama saintifik dia tu, slow-slow sikit. Mimosa pudica. Dengar tu. dah. Ada yang cakap saya selalu main dengan pokok ni. Tapi cuma ada daripada Kaila, Jasmine Shah, dia sebut pokok semalu. Mawada pun sebut pokok semalu. Okey, bagus, dah ramai tahu. Okey. Betul eh, ini adalah pokok semalulah yang malu-malu apabila awak sentuh dia. Kan? Bila sentuh dia tertutup, Intan Ira. Betul-betul. Maksudnya, awak dah gunakan kemahiran memerhati. Awak nampak sebelum kita sentuh,
daun dia terbuka. Tapi awak dah bila guna sentuhan kulit, jadi kulit awak untuk sentuh pokok tersebut, dia tertutup. Maksudnya awak dah gunakan KPS kat situ. KPS normal hati. Itulah pentingnya kita KPS ni dalam sains. Sebab kalau dengan mata yang tertutup, dengan tak gunakan sendera sentuhan, kita tak nampak pun pokok apa, apa yang berlaku pada dia selepas disentuh. Okey, sekarang kita beralih kepada KPS yang kedua, iaitu KPS mengelas. Mengelas ni ialah menggunakan pemerhatian untuk mengasing, mengasing bukan menggasing mengasing dan mengumpulkan objek atau fenomena berdasarkan ciri yang sama. Ciri yang sama tu apa? Ciri yang sama, ciri tu. Okey. Objek yang sama atau ciri yang sama. Ciri ni macam dia punya apa? Dia punya sifat ke, jenis, warna, itu adalah ciri. Jom kita tengok contoh sikit. Cuba buat pengelasan. Siapa yang boleh? Kita nak kelaskan guna ciri apa ni sesuai ni, Cikgu Ed? Kalau saya pilih jantina. Betul. Tengok murid-murid. Cikgu Ed menggunakan, mengelas menggunakan jantina. Ciri jantina. Maksudnya ada berapa orang murid lelaki tu? 1, 2, 3, 4. 4 orang murid lelaki dan 2 orang murid perempuan. Jadi kita boleh kelaskan dia mengikut jantina. Okey, kita tengok lagi pula yang ni. Cuba kita tengok, kelaskan objek di bawah kepada bahan yang boleh ditarik oleh magnet dan tidak boleh ditarik oleh magnet. Apa objek yang boleh ditarik oleh magnet? Ingat lagi tak diorang ni? Tu cikgu suka ni. Ada yang jawab tadi dia sebut, dia kelaskan kepada perempuan dan lelaki. Maksudnya jantina. Bagus. Okay. Sekarang ni cuba tengok pula yang seterusnya ni. Okay. Cuba kelaskan. Apakah objek yang boleh ditarik oleh magnet? Cuba tulis. Okay. Daripada apa ni? Lalu besi cikgu dia tarik. Magnet boleh dia tarik. Okay, bagus eh. Masih ingat ni cikgu suka. Okay. Ada yang jawab apa? Klip kertas. Okay, bagus. Betul. Pin, kita ada pin. Okay, ada pin, betul. Lagi ada apa? Jarum. Kita ada jarum, betul. Ada yang cakap semua yang berasaskan besi. Tapi kalau jawab macam tu tak dapat markah kan cikgu juga, sebab dia tak pilih memang objeknya. Betul, sepatutnya yang dia perlu jawab macam ni lah. Pin betul, kunci betul, macam ni eh. Bila dia kata kelaskan objek di bawah kepada bahan yang boleh ditarik oleh magnet, awak tengok gambar, tengok nama pada gambar. Lepas tu nanti boleh tulis je, copy je balik jawapan dia kan. Sekarang kita tengok klip kertas ni boleh ditarik oleh magnet. Okey. Kita ada jarum, paku, kunci dan pin. Okey, bagus dah. Betul dah. Ramai dah jawab yang betul kat sini. Ada tak jawapan yang depan? Ya. Cuba tengok jawapan Helmi Hussein tu. Mana Helmi? Dia tulis klip kertas tau. Tapi dia tak ada, dia tak ada koma ni. Dia tak ada koma. Klip kertas mungkin boleh jadi yang kertas tu. Dalam soalan pun ada kertas. Kalau macam ni boleh menimbulkan keraguan ni, kita susah nak bagi markah. Klik ke kertas ke klik kertas? Betul, bagus. Ini cikgu tahu ni. Ilmi ni nama ayah dia ni. Nama anak dia Wan Kisha. Kisha Hana. Okay. Cikgu harap murid-murid tulis koma ataupun nombolkan dia. Satu, klik kertas. Dua, jarum. Macam tu. Jangan tulis klik kertas, jarum. Nanti confuse cikgu nak tanda. Klik ke kertas ke? Sebab ada, nampak tak dekat soalan tu ada perkataan klik kertas, ada juga perkataan kertas. Kan? Kadang-kadang saja je soalan nak kelirukan kita. Okay. Sekarang ni jom kita tengok apa pula objek yang tidak boleh ditarik oleh magnet.
Cuba tulis. Siapa yang tulis awal-awal ni kita tengok. Siapa yang dapat tahu, siapa yang dapat tulis dulu ni? Apa dia objek yang tidak boleh ditarik oleh magnet? Ada tak jawapan dia? Okey, cikgu dah nampak satu. Ada. Naim Zarif tulis pemadam, bagus. Daripada Nur Khalisha tulis kertas. Wan Kisha tulis kertas. Okey. Pemadam, betul. Ada lagi ni, ada lagi. Ada lagi jawapan lain. Siapa lagi dapat jawab? Daripada Naim Zarif. Gelas kaca. Bagus, Naim. Naim siap pakai baju sekolah lah gambar dia. Nampak tak tu? Cikgu suka macam ni lah. Baru sudah cikgu kenalkan cikgu X. Awak bila masuk sini, gunakan gambar profile picture macam ni. Macam Naim Zarif ni. Akan lengkap di sekolah lagi profile picture dia. Barulah cikgu rindu-rindu sangat nak pergi sekolah nak jumpa korang semua ni. Bila nampak dia pakai baju uniform macam ni, seronok rasanya. Ada gambar awak, ada nama awak, mudah easy nak kenal macam ni. Daripada Harman Hassan pun sebut gelas kaca. Okey, bagus. Dah ramai dah tulis gelas kaca. Jawapan betul dah semuanya. Okey, sekarang kita tengok yang ni pula. Kita gunakan mata untuk bezakan saiz, warna dan bentuk. Okey, apa ni yang segitiga? Bentuk segitiga apa murid-murid? Okay, cuba tulis dekat ruangan komen. Tembikai ke, jam, topi atau donat? Dah ada tak yang jawab? Soalan seterusnya. Masing-masing masih lagi soalan yang sebelum ni ya cikgu. Masih lagi jawab soalan yang tadi. Okey, dah ada dah seorang. Naim Zahri sebut tembikai. Dan juga daripada Ahmad. Ahmad apa tadi? Ahmad sebut topi. Okey, bagus. Dah ramai dah tulis. Okey, sekarang cuba bulat. Apa bulat? Kalau bulat seperti ni. Bulat apa? Murid-murid tuliskan dekat komen. Ada yang dah jawab dah ni. Ada sebut jam. Okey. Bagus. Ada sebut. Betul. Macam tu lah. Okey, manis. Alamak, datang pula laju pula saya tu. Ada yang manis contohnya apple. Okey, apa lagi yang lain? Murid-murid. Lagi satu buah ya. Rasanya manis. Yang manis-manis. Yang manis-manis sahaja kita perlukan. Macam awak semua duduk kat rumah, senyum manis-manis. Tengok macam cikgu X. Senyum manis-manis sahaja. Apa yang manis tu? Apa yang manis? Apple, orange, lemon, tembikai. Saya tengok kat donat je tu cikgu Julia tu. Kalau awak dengan kopi panas tu sedap juga. Oish, memang sedap. Dah ada jawapan. Ni daripada siapa? Mawada, apple dan term. Bikai, good job. Okay, yang masam apa yang masam? Dah terbuka juga. Okay. Haji pula tangan saya klik. Okay, tak apa. Apa lagi satu? Masam. Murid-murid, apakah yang deria rasa kita bila kita rasa masam? Ada sebut apa ni? Cuba tengok daripada Ahmad Khalish. Tengok dia kata buat live lama-lama baru best. Oh, kalau lama-lama payahlah. Cikgu ni tak senang nak duduk ni. Okay, ada dah jawapan daripada Wan Kisha. Wan Kisha kata orange dan lemon. Okay, bagus. Okay, Wan Kisha sebut orange dan lemon. Bagus. Jom kita tengok yang ketiga, mengukur dan menggunakan nombor. Murid-murid, ini KPS yang ketiga kemahiran membuat pemerhatian menggunakan nombor dan alat berunit piawai. Dan kita tengok apa alat-alat untuk mengukur. Kita ada apa ni?
Dacing, pelbagai jenis dacing tu. Ha, tu dacing lama tu kan, yang timbang tu. Lepas tu kita boleh ukur juga guna ada jam dinding ataupun boleh ukur guna pembaris, nampak? Ini semua adalah alat-alat mengukur. Ada lagi tak alat-alat mengukur yang lain yang saya tertinggal ni? Ada lagi tak? Kita ada boleh ukur dengan termometer, kita boleh ukur dengan bika, silinder, penyukat, okay, jam randi. Ini semua antara alat-alat pengukur. Tapi cikgu tahu yang murid-murid selalu gunakan ialah pembaris kan? Pembaris, jam, itu yang selalu awak gunakan untuk mengukur. Ini dia, mengukur dan menggunakan nombor. Cuba tengok, kalau buku kita nak ukur, kita sesuai dengan menggunakan pembaris. Kalau pisang sesuai gunakan apa? Nak ukur ni kalau kalau pisang. Kita nak ukur dia punya apa tu? Kalau pisang. Ha. Nak guna apa eh? Cuba tulis. Kan kita cuba tulis dekat ruangan yang boleh-boleh. Boleh tak nak ukur guna jam? Ukur guna jam tu kalau saya makan pisang, berapa lama saya makan tu? Bolehlah guna jam tu Cikgu Julia. Okey. Sekarang kita nak ukur dia punya jisim kan? Bagus. Dia jawab menggunakan penimbang. Okey. Pisang ukur timbang ke Cikgu? Betul. Okey, ramai yang jawab guna penimbang. Okey, kita tengok kalau tu apa tu? Gambar apa tu? Bubur panas ke? Kita ambillah bubur panas. Nak ukur guna apa tu? Murid-murid nak guna apa? Kita nak guna. Kita tunggu jawapan dekat ruangan chat ni. Okey. Cikgu tahu ni ramai yang masih guna penimbang lagi ni, maksudnya soalan yang pertama tadi kan. Ni soalan kita, soalan yang kedua. Dah beralih kepada soalan yang kedua. Nak ukur guna apa ni? Kalau demam-demam kita suka guna apa eh? Nak tahu demam tak demam cikgu Ed? Guna apa eh? Dah ada tu. Kaila Jasmine jawab dah tu. Kaila Jasmine Shah dah jawab. Okay. Bagus. Nampak? Kaila sebut thermometer. Bagus Kaila. Okay. Satu lagi. Ni tengah lari ni. Kalau lari-lari nampak cikgu ada pegang apa selalunya? Cikgu pegang apa selalunya tu? Kalau kita lari-lari nak tengok siapa yang menang yang Johan ni kalau hari sukan. Nak guna apa tu? Cuba tulis dekat ruangan chat apa tu? Gambar apa tu? Gambar jam dinding ke? ada cakap meter cikgu. pengukur masa. Okey. Nama-nama lebih tepat. Kita cari yang lebih tepat. Jam tu jam apa? Jam apa? Ada sebut meter. Ada jawapan yang betul lah tu. Aisyah binti Ali. Okey kan. Kita dah ada dah murid-murid kita. Ada sebut jam. Ada sebut jam randi. Okey. Bagus eh. Ada yang lari jam. Tengok lari jam. sebenarnya apa? Jam randi kan cikgu kata. Ataupun stopwatch tu kan. Okey, jom kita tengok jawapan dia. Siapa yang betul jawab ni? Tahniah cikgu ucapkan. Dah bagus dah tu. Okey, ini macam mana cara nak ukur panjang dengan betul eh? Cara ukur panjang ataupun cara ukur tengok dekat bika pun sama. Pastikan mata awak dalam keadaan meniskus. Tegak eh. Betul-betul. Tengok yang kalau tengok daripada tepi salah. Tengok daripada kanan salah. Kiri pun salah. Tapi tepat-tepat dekat tengah-tengah tu cara yang betul eh. Mula-mula kita kena letakkan objek pada sengat kosong. Itu kalau gunakan pembaris ni. Kalau kita gunakan pembaris ke letak dekat sengat kosong. Lepas tu kedudukan mata yang betul. Barulah kita dapat tengok yang betul. Okay. Saya tengok dah 9.50 cikgu. Sekejapnya. Itulah
lah tak nak cakap. Lama-lama kena live lama-lama baru pas. Aduh, hai, saya dah ketawa kena live lama-lama macam ni. Saya nak ajak budak naik konti lagi sebenarnya. Saya tengok, dah 9.50. Ah, sukar. Okay, tak apa. Hari ni kita ambil satu, membuat inference. Kemahiran menyatakan kesimpulan awal untuk menerangkan perhatian. Itu dia inference, eh, untuk kita buat kesimpulan awal. Kesimpulan awal ni macam kita agak-agak ke? Tapi kena dengan cara yang betul, eh. Kita tengok ni. Nampak, berikan inference. Kalau kita tengok gambar ni, cuba tengok gambar pada pasu yang pertama. Lepas tu tengok pada gambar pada pasu yang ke, ada pasu, kita ambil lah pasu pertama, kedua, ketiga, keempat. Siapa boleh buat inference? Kenapa pasu pertama tu pokoknya segar bugar dan pasu yang keempat pokoknya layu? Awak duduk dekat rumah ni waktu PKP mesti rajin tolong mak siram bunga, tanam bunga, tanam pokok-pokok, petik-petik lada, kan. Ha, siapa boleh bagi inference? Inference ni tips kalau nak jawab kena guna perkataan kerana dekat depan lebih mudah. Kan? Gunakan perkataan kerana. Awal perkataan kerana. Okay, awal ayat. Berinference ni sama maksud macam beri sebab lah cikgu, kan? Betul. Beri sebab. Nampak? Ya, tim sebab waktu tu mestilah munasabah. Betul. Sebab mesti munasabah. Dia kata pokok mati cikgu, tidak siram air. Awak faham, tapi cikgu lebih suka kalau dalam sains kita jawab ikut teknik ayat sains yang betul. Gunakan perkataan kerana dekat depan. Okey, soalan saya, berikan inference kenapa pokok di pasu pertama segar tetapi pokok di pasu keempat layu kekuning-kuningan. Kenapa? Okey, jawapan mesti dimulakan dengan perkataan kerana apa? Nah, kerana tin. Jom. Bagus ni Hairani Atika ni. Saya tolong atuk saya siram pokok. ni tengok. Pokok layu kerana tidak siram. Kerana tidak disiram. Daripada Kaila Jasmine. Ini dia. Kerana tidak disiram. Okey, bagus, eh. Saya kata dia bukan macam bahasa Melayu tau. Kalau bahasa Melayu kita kena buat ayat lengkap, kan. Ini senang sikit. Kita mulakan dengan perkataan kerana je, jawapan dah betul. Alasan yang awak bagi munasabah dah dapat markah penuh dah. Lagi mudah. Okey. Kalau jawapan kerana tidak disiram, betul ya. Okey, bagus. Ramai dah ni tulis kerana tidak disiram. Okey, Nur Ain. Jawab, pokok satu besar sebab pokok dapat udara dan air. Okey, bagus. Kerana pokok dalam pasu satu tu dapat udara dan air yang cukup. Air yang cukup. Okey, ada lagi tak jawapan lain? Kenapa dekat pasu satu dia segar? Kenapa dekat pasu empat dia layu kekuning-kuningan? Kerana pasu yang pertama siram air pokok, yang keempat tidak siram air. Okey, jawapan saya rasanya. Saya rasa saya faham apa yang cikgu sampaikan, tapi mungkin ayatnya tu perlu dibetulkanlah. Betul. Okey, ada yang jawab kerana tidak mempunyai keperluan asas yang cukup. Okey. Boleh dah ni, tapi bila soalan dia minta dua, so awak kena terangkan dua-dua. Bila soalan minta dua, kena terangkan dua-dua. Sebab soalan saya ialah kenapa pasu satu segar bugar. Itu pun awak kena sebut. Pasu satu segar bugar kerana apa, kan? Kerana pasu satu apa, yang pasu empat ni apa. Kena sebut dua. Boleh buat perbandingan sekali. Okay. Cikgu boleh simpulkan lah ni. Ramai juga yang dapat jawab. Kerana tidak disiram. Okey. Pasu satu segar kerana cukup mendapat keperluan asas yang cukup. Manakala pasu empat tidak mendapat keperluan asas yang cukup. Ataupun kalau pasu satu mendapat air, cahaya matahari yang mencukupi,
manakala pasuk 4 tidak mendapat air cahaya matahari yang mencukupi. Okey, jom kita tengok yang kelima. Cikgu Ed, sebab masanya macam dah ada lagi 4 minit. Ada 4 minit je. Apa kata topik yang seterusnya kita buat hari lain kan? Hari yang seterusnya kita sambung. Boleh tak Cikgu Ed? Boleh. Kita sambung daripada meramal. Boleh. Kan? Okey. Hari akan datang kita akan sambung daripada KPS meramal. Okey. Bagus ni. Kita jumpa lagi. Kerana pasal satu mendapat udara yang cukup. Oh, ni udara. Okey. Okey, sekarang ni murid-murid, cukup untuk hari ni pelajaran kita. Jangan lupa sebelum awak semua habis, cikgu dah beritahu bahawa cikgu ada sediakan soalan tentang KPS ni dekat Google Classroom. Nanti semak Google Classroom ada soalan di sana. Jadi nanti kita boleh tengoklah cikgu. Awak pun boleh tengok kefahaman awak. Okay, sama ada awak faham tak apa yang dah belajar pada hari ini. Latihan ada di Google Classroom. Okay, seterusnya cukuplah hari ini kan Cikgu Ed kan? Kita sambung kemudian kan? Okay, murid-murid. Kita sambung lagi minggu depan. Sebelum kita terus, sebelum habis. Jangan lupa, nampak tak butang merah subscribe tu kat bawah tu? Masih merah ke? Kalau masih merah, tekanlah jadi dia warna kelabu. Ada perkataan subscribe dekat bawah video. Tekan sekarang, tekan. Siapa yang dah tekan tu? Cuba cakap dan dah tekan dah. Dah tulis subscribe dah. Tekan dah butang merah dah cikgu. Kalau nampak boleh tekan butang subscribe. Nanti akan datang senang bila cikgu mau naik video. Awak boleh tengok. Okey, untuk pengetahuan semua, cikgu Ed pun ada video-video sains. Channel Cikgu Ed ada video-video sains tahun 3 banyak. Tahun 1, tahun 2, tahun 3 sampai tahun 6 kan Cikgu Ed kan kumpul video kat sana kan. Jadi boleh tengok nanti nak jawab soalan. Kalau tak faham, tengok video dulu, tonton video dulu, kemudian jawab soalan. Okey, dekat Cikgu Jula punya channel pun ada juga sains-sains darjah 3 terutamanya Cikgu letakkan. Jadi Cikgu harap video tu awak tonton, lepas tu baru kita jawab soalan. Baiklah semua, terima kasih. Terima kasih semua. Terima kasih Cikgu Ain, ada apa-apa nak cakap tak? Untuk kelas 3 minit pun saya akan masukkan latihan dalam Google Classroom lah. Jadi murid bolehlah rujuk pada video ni semula, boleh tonton semula kelas lah Cikgu Rina ni, tonton semula untuk dapatkan jawapan ni. Untuk murid yang tak sempat nak tonton sekarang pun boleh tonton kemudian. Tonton banyak-banyak kali pun tak apa, dapatkan jawapan. Nanti buat dalam benda kelas. Okey. Terima kasih Cikgu Ed sedi sama saya. Terima kasih korang semua. Sedi sama-sama Cikgu. Bye-bye. I love you. Saya pun sayang ni. Saya pun sayang korang juga. Sebab sedi bersama-sama dengan Cikgu hari ni. Okey. Bye-bye.